Hai orang Perlis. Adakah hampa seorang yang suka bercakap, bercita-cita nak jadi speaker, nak tambah keyakinan diri bila berhadapan dengan orang ataupun nak upgrade soft skill? Kalau ha, meh kami nak bantu hampa. Kami nak invite hampa yang nak jadi speaker secara freelance, secara percuma sahaja. Cuma hampa kena sediakan konten, kena sediakan skrip sendiri dan biar pekerja kami yang edit lah. Kalau nak tahu info ini dengan lebih lanjut, jangan malu, jangan segan, mai tekan kontak di bawah ni. Peluang ni, jangan duduk melengah lagi. Tekanlah. Oops, sad. Sebelum tu, kami nak apa yang kami juga menyediakan servis sewa studio, sewa pro untuk syuting video dan gambar dan juga perkhidmatan syuting pemandangan menggunakan drone.